Gam hamlai nekho jasir bai. Ang nimua thoraina haina boro. Gamia jabai betagaw mudabari. Mablani pre bitu kala mamsa. Jeng 2023 ni Agosto ni 12 tarikh ni pre start khalamdoman. 4 month jabai ara da 5 month chaligasine. 2023 ni July masaw ang BA complete khalamnanai be dukan ke start kalam dara. Jeng nubai layman pura. Tuh bang lana sakri nagir. Bisa di sakri nunu parah ini mah nagir. Sakri nagir de. Naja neto naja wira de. Zapunga kaya de. Ini kau ini sakri mentang meni somsim. Tiba di kalam nunu nanti sampai ngalih. Oh, gau akhir ini korsa ada nokoni. Nono susu dong. Nono jengah ayah pa ada Abo sani dong man, ampray haba zawa yar bina no satam dong o, sing da sani dong age sese, age da fast yar pura beta dar. Obla bina ni pura ni pura satu ni bina ni ke kau nu dihuna lain o, dan no pura bina ni pura sana man cigian o ma. Bina pura satu kau nu dihuna ni labe tadi. Tapi ni pray jeng no bai, sing ni man cigian, bina di pelangi kalam o. Lazio. Lazio. Indonesia ni bela wisial o da, mabung jis. Jeng undi ni fry ni kosto mun bunai man si undi ni fry ni dina hazira mona ni baba furai buda ara nokoni gei ko na nela sina gauni na zane jeng dini bisim sopina ada ngara gibi boha to kana gaban bi wedi gibi kep jeng bisi jadi mari sar mona ni langgane ya wedi mun jeng daye da jeng zela furi parga ho gasina Jeng numpai mana dah ya set tarik kali bis bang masih jadu mon. Bung dah ya, bod masih jadu mon. Saya ni pray. Jeng numpai mana dah ya, iu nobi mana mana paper palang kita kalam nami mana ni. Sandung ni. Oh, sekarang ni pray ni, undi ni pray business lain aku sedang kai mon. Pray start kalam bayar dah vidin ni. Mazang nang lang bayar ya. Besan ni semua apa di sana ni? Sini lagi patah. Besan ni semua mazang ane. Gudan pesan yang berani sembuh ke ham hamlan yang bohong naik habai. Aku ni munga sedem sri guyari. Aku ni nua bisnes sari ali ni nong tri rumai. Tapi hai buat hai. Tapi aku zavrong pada aku madina utai. Malam pergi time dia. Undi ni pergi ni doa. Pergi ni kubu pergi. Biar ni. Bisnes ini pergi lagi. Aku dah under graduate jana doa. Dah under graduate jana. Graduate mana kalau ni asyik? Graduate financial problem na, madu ya harus ingat, engkau ini. Ini kan ini ni seru mana? Kau ni kos sakit jumlah tak kebiri di mana imbang tu tengah normal. Bedokan kau nak nak mana? Isbang sih kebosan. Isbang kau ni. Malah ni price dia. Agus tu ni 12 ni price ni. Mana sani dia lugu jangan mana normal. Sani mana first tau, satu malam tu mana sasya kau ni problem ni tak kau ni hanya se. Dadung lagi ya? Gila. Gila. Macam ni. Gawai bi, mana cerita tu? Iya, mana pilihan ni? Mesti satam tu pun zoom ada mula. Ayo, puska panna ni, di nombor sanksi mana angkalan lagi? Bidinnya 3,500 jaya ada di nombor. Dah kali jadi, setari ni kerja jadi naik huruf, babi sanksi kelam mana? Setari kali, Januari kali. Besanksi mana? Bidin tu gohaya ke? Gohaya kan. Cepat, dia naza. Beku mana sih puska? Bini selayar gubun muncul bisnes kelam lagi sih kesedung na gubun gubun. Dongo. Tapi ini Friday ni, nasi ni bi puska panek ni nuna ni. Sorkar pun ada perih maaf, mending nama tu kerja onsun time. Nasi ni dah siapa? Onsun time mana ni be area ni EM sah ada dengan dek sedung ada band sedung. Dek sah band sedung. Tapi ini perih bihaja dia mazang onsun dokan jadi nuna ke iba. Mazang mungkin kan jadi. Mazang ane mungkin mana kerja mana. Ini perni mepus kapan ni sila ya, kemana dan jenis makan saya mana traditional food school dengan. Ia perlu kapan negeri segi mana? Ia perlu balasan tu aja. Bidin yang beber pus tu kan pan. Da mana market dah uzi sili, got over kiri over kasih beber kono zai na. Bini kau ini. Tapi ni kena pus ke bank sini tu mana selling omus. Kena dengan nuk mai jenis kita perlu kubur segi ni mana atas channel dah. Sabi lau dengan channel dah. Ia perlu betul betul bank macam perzai ya, sah tu. Jadi kita sahaja isi kos tu lagi mana? Kos tu mana? Jadi day naya atau time tengah, ada jeng dah. Iman semua hokar na haya na, bide.
tapi ibadik bisa harus gudur gudur kalau menegus itu mana dong mana fry jadi mana sorkan fry yang susah mana bila bila kapur ke mana daya dia ke kumpul kalau menegus itu mana dia dong jadi help aja mana bapak help aja mana bila dong kolej apa bapak mana Goresor kolej mana daya tadu nebis langsung second sem ni friend tadu Benny Fry dah hier. Jeng nubai ke bang macam berapa? Jauh lah je. Aisy pun kita pun nunang lah. Kekhe barai. Nasib kita kena nusir mana? Gua pun nak betul. Tapi badi, lazim bak kasi gumaiu nak bunga. Nang ni badi belum. Lazim nang guni je berkhutai. Anu punya beo. Gau ni aitu aku semua tak kau mau kanang gun. Sudah betul lah madin sih nak kaya na. Bini kau nang gau ni jodoh gun. Tak kau nak saya konal nang gun ada lah aku. Ini dia naja, benih per lineman per gebang, benih beragilan nasi, sumpur hogar baru. Ini nasi ni sih, alada. Ini nasi jari ibadi best tu jadi. Ibadi best tu jadi, kan? Kamu lugu bi ni? Lugu ye. Tapi kamu nak buat apa? Ibadi business kalau buat apa? Oh. Acha, benih per ibadi ni. Aisy ko tuh nanti mumba sura sumpur ini nokor perok mana? Gubun nasi sumpur tu nanti sana. Kadang ni nasi maba ini. Bidi. Sana itu sana bidi ane nanti jeng beberku maba kalau mana? Mau kan angin na? Baik saja, kalau apa ni semua, kami ni mau nanggu, benih perai kau ni lama aku, mana jurnal lah nanggu, penuh apa? Hendu aisy ko tu nanti kah nanti nih, makasih ya, tunggu nama. Dong aku mah, jadi nih. Hendu tu seni beliau mau beli. Seni beliau video nonga. Apa ni macam full support? Oh. Se benih perai, bila di business kah kerja di sorkar ni perai, umur time mana ulah? Kekering hari kelam nih, kerja dong mah? Dongo. Tapi ini perbi tiar sok kerana dahin yang contohnya. Siapa? Saya perpalangi kalau dalam bintang menit tak kai. On saya bintang kini nane. Gebang mana? Skim per mana? Skim nongap ya. On contohnya baris zahir hidung. Bicara mana hadangnya malam? Mana kai? Bintiar nisib promote boro dede nih sok kerana kini gebang juga di alignment pernah dulu kasi dong. Karena seru mana bla? Muzang zagan. Sok kerana nisib mana kau lagi jangan lewat dede nisib. Gebang apa? Bintiar. Jika sebeli tangan, nombor.